Bilangan penduduk terjejas banjir di Kota Marudu, Sabah meningkat kepada 504 penduduk setakat pagi ini. Semua mangsa membabitkan 167 keluarga ditempatkan di dua pusat pemindahan sementara PPS. Jurucakap Angkatan Pertahanan Malaysia APM berkata semua mangsa banjir ditempatkan di PPS, Dewan Sekolah Kebangsaan Teritipan dan Dewan Sekolah Menengah Kebangsaan Tandik. Terdahulu, hujan berterusan sejak awal pagi semalam menyebabkan 6 kampung dinaiki air dan banjir gelombang kedua diisytiharkan di daerah ini.